pada tengah hari ini. Bersama dengan saya, Datuk Damri Malang Kutu Susa Madat dan Datuk Adam CEO Tekun. Jadi hari ini Tekun, saya dengan Tekun turun ke Padang untuk menyampaikan sendiri sebanyak 21 usahawan yang kita berikan daripada tiga tempat yang berbeza. Yang kita tur hari ini ialah kita memberi sumbangan ini dan ramai yang dapat tadi mengesahkan bahawa tempoh yang mereka mohon hanya dalam tempoh satu minggu. Dia mohon dalam tempoh satu minggu dia tidak mengesahkan, dia telah pun mendapat kelulusan dan tadi kita sampaikan cek kepada mereka. Kerana yang kita dah luluskan, yang kita dah luluskan ini ialah sebanyak 3,986 permohonan yang nilainya 33 juta. Jadi yang saya kata tadi dalam 3,986 yang kita dah luluskan setakat hari ini, yang nilainya 33 juta, dia punya piagam, piagam yang Tekun ambil ialah di antara 1 hingga 7 hari. 1 hingga 7 hari ini melibatkan 3,807 orang, itu 95% kita luluskan dalam tempoh 1 minggu. Yang baki ni juga 46% lagi, itu di antara 8 hari hingga 14 hari. Itu mungkin adalah ada beberapa perkara yang maklumat yang mungkin ditinggal lah. Jadi dua isu yang saya nak tekankan di sini. Yang pertama, saya dengan ini saya sendiri berpuas hati dan mengesahkan bahawa permohonan melalui Tekun piagamnya di dalam tempoh satu minggu, iaitu permohonan yang dimohon melalui skim pinjaman informal. Skim pinjaman informal. Jadi skim pinjaman informal ni, dan isu yang kedua saya nak terangkan ialah skim pinjaman informal. Skim pinjaman informal ini Tekun memperuntukkan sebanyak 200 juta. Skim pinjaman informal ini kita beri kepada usahawan yang berniaga ada mungkin tanpa yang tidak ada lesen daripada majlis tempatan. Mungkin dia juga tidak ada lesen perniagaan. Mungkin dia berniaga daripada rumah, dia buat kerja daripada rumah. Yang ini kita beri maksimum RM10,000. Tidak ada apa-apa interest, zero interest. Dan moratoriumnya selama 1 tahun. Dia dapat hari ini, bermakna tahun depan baru dia bayar tanpa apa-apa interest. Ini lebat skim spin yang peruntukannya 200 juta. Itu yang ketiga saya tegaskan ialah daripada peruntukan 200 juta ini, sehingga hari ini jumlah permohonan yang Tekun telah dapat ialah sebanyak 23,277 yang dapat permohonan. Daripada 23,277 ini, nilai pinjaman ini ialah sebanyak 187 juta. Jadi oleh kerana peruntukan kita hanya 200 juta dan nilai permohonan yang telah kita dapat ialah 187 juta, maka buat setakat ini kita terpaksa KIV dulu yang speed ini. Kita nak selesaikan dulu permohonan yang ada 23,277 ini yang nilainya 187 juta. Jadi ini kita selesaikan dulu ini. Kerana
baki. Baki daripada 20 juta tolak dengan 187 juta. Ini baki dia adalah 13 juta. 13 juta ni kita terpaksa reservekan untuk memberikan keutamaan khusus kepada usahawan-usahawan yang terlibat dalam banjir. Ini kita gunasikan sendiri. Kadang yang spill ni kita open. Kita buka kena banjir, kata kena banjir boleh mohon. Tapi oleh kerana kita dah kena banjir ni, jadi 13 juta ni memang kita reservekan untuk menolong khusus usahawan-usahawan yang kena banjir. Yang mana maksimumnya ialah juga 10 ribu. Jadi daripada peruntukan yang kita telah agihkan sebenarnya yang saya nyatakan bahawa kita tekun akan cuba memberikan kelebihan secepat mungkin sebenarnya yang saya nyatakan tadi dalam tempoh 7 hari dan paling lewat pun dalam tempoh 4 hari. Dan usahawan yang boleh dikatakan usahawan yang banyak menerima pinjaman sepil ini, dia daripada negeri Selangor. Dia tengok daripada Selangor saja yang memohon 3,844, yang dah lulus sebanyak 975 permohonan yang melibatkan 9.1 juta. Daripada segi banjir pula, permohonan daripada Selangor ada 164 permohonan. Kita dah luluskan sebanyak 114 permohonan yang melibatkan 1.1 juta. Jadi sebab itu bila kena banjir ni, kita skim spin ni, kita terpaksa reserve juga untuk masa-masa banjir. Jadi saya nak katakan oleh kerana permohonan ini dah, orang kata dah sampai siling kita, sebab itu kita kena kita KB dulu. Jangan kena sebut KB, jangan nanti orang marah pula. Memohon dah tak dapat, memohon tak dapat. Kita KB dulu nak selesaikan permohonan yang kita dapat sebanyak 23,277. Okey? Yang 164 permohonan kan? Selangor yang paling ramai. Selangor 164. Yang kedua banyak negeri 9, 157. Jadi untuk banjir saja, kalau kita lihat sini, yang kita dah luluskan ialah sebanyak 232 dan lulus dengan nilai je 2 juta lebih, 2 juta. Jadi ada yang baki tu kita dalam proses. Jadi kerana kita dah terpaksa gunakan peruntukan spin yang 200 juta ni untuk kita nak tolong dekat mangsa banjir dengan segera, kami telah untuk spin buat pasal ini, kita akan kami permohonan. Tan Sri, bantuan dalam bentuk wang ringgit atau semua wang ringgit? Tunai. Kita bagi terus tunai macam tadi, kita bagi cek. Jadi kebria je bantuan ni, dasarnya osak ke barang rumah? Maksudnya? Ini dia yang penyidik. Dia dua isu. Yang ini kita bagi pinjaman. Ya, saya kata setahun tahu pinjam tanpa berinteres. Tapi sekali Medek sedang berusaha untuk mendapatkan jumlah berapa banyak jumlah usahawan yang terjejas di seluruh negara. Kita nak tengok. Dan usahawan ini dia ada banyak kategori. Ada usahawan mikro, ada usahawan kecil, ada usahawan sederhana. Contoh kalau kata mikro, boleh jadi dia berniaga gerai-gerai di jalan, kena banjir habis, kena hanyutlah gerai dan sebagainya. Kemudian contohnya kategori yang kedua, dia ada kedai. Macam inilah kita kedai, di mana bila ada kedai, barang masuk dalam kedai habis. Jadi ini ada kategori ini yang saya telah minta Medek untuk membuat kajian
Dan pada peringkat awal ni kita dapat asasnya dah ada lebih kurang 13,000. Ini yang asas yang ada pada kita. Dan apabila saya dapat jumlah usahawan ini dan juga kategori-kategori kerosakan ini, yang ini kita akan cuba lihat bagaimana kita nak boleh memberikan bantuan kepada mereka. Itu selain daripada pinjaman bantuan untuk token kepada mereka. Seperti hari ini yang dapat RM1,000, semua dapat RM1,000. Kemudian ada tambah RM2,500, kan? Semua dapat. Itu yang rumah. Tetapi untuk that, ini yang medik tengah mula kajian supaya mereka yang usahawan yang terjejas ini yang cuma banjir, selain daripada pinjaman yang kita telah laksanakan ini, tetapi kita akan cuba melihat dalam bentuk apa ni, one off kita untuk cari budget untuk kita beri bantuan apabila kita nak kita dapat berapa sebenarnya jumlah yang kita perlu usahawan yang terjejas dalam ini. Di bawah mandat ni kita dah, saya dah buat statement dulu bahawa kita memang bagi moratorium selama 6 bulan. Bila habis 6 bulan ini, kalau lagi kita lihat mereka masih lagi tak mampu dan dia boleh buat rayuan, kita akan memberikan pertimbangan yang pasal bantu. Tapi saya nak maklum, saya pun merasa kagum juga lah. Contoh dulu bila kita COVID-19, kita ada bagi moratorium tekun bagi 6 bulan, kemudian hari kita bagi sampai setahun. Tetapi waktu moratorium itu memang saya rasa bangga kerana masih ramai usahawan ni, walaupun kita bagi moratorium dia tetap terus buat kerja. Tekun apa? 469 juta. Macam tekun walaupun moratorium itu sepatutnya setahun, tetapi usaha-usaha tekun ni masih terus membayar sebanyak 461 juta. 469 juta yang dibatalkan berapa ramai? 200 ribu usaha tekun konsisten. Lagi moratorium pun, dia mampu masih bayar. Jadi, bagaimana ini alhamdulillah. Dan saya juga telah minta kepada semua agensi yang di bawah medik ini bahawa mana-mana usahawan yang walaupun dia bagi moratorium tetapi dia masih mampu bayar, ini kita akan kategorikan sebagai kategori 5 bintang. Kita ada hari kategori ini, ada usahawan 5 bintang, ada 4 bintang. Jadi kalau usahawan yang 5 bintang ni, bermakna kalau dia nak pinjam, dia akan datang terus otomatik akan dapat. Ini dalam kajian yang kita telah buat. Okay.